Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Malaysia bercadang menghantar ahli akademik dan jurulatih dalam bidang pendidikan, latihan dan technical vocational TVET ke negara baru untuk mendapatkan latihan insentif di bawah program Training of Trainers. Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Mahathir Zahid Hamidi berkata Korea Selatan dan Turki antara negara yang mempunyai institusi TVET terbaik. Ketika ini, Malaysia mendapatkan latihan tersebut daripada Jerman dan Jepun, namun usaha itu perlu diperluaskan lagi di negara-negara lain. Ke arah itu, Malaysia bercadang mendapatkan latihan TVET dari Turki yang dijangka dilaksanakan suku pertama tahun depan. Beliau berkata demikian selepas sesi bual bicara di London. 8 kertas kerja telah dipertimbang pada mesyuarat jawatankuasa Kabinet mengenai dasar sekuriti makanan negara. Mesyuarat dipengerusikan Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Fadilah Yusof tertumpu kepada usaha memperkasa sekuriti makanan menerusi pelaksanaan inisiatif impak tinggi. Antara yang dibincang, pelaksanaan projek industri tenusu negara melalui projek pembangunan ladang tenusu integrasi di Cuping Perlis serta cadangan pelaksanaan pembajaan termasuk pembekalan baja bio dan organik bagi tingkatkan hasil padi. Usaha meningkatkan produktiviti sektor agromakanan khususnya dalam bidang teknologi, pemodenan, rantaian nilai agromakanan dilakukan menerusi penyusunan semula sistem galakan pasaran ekspor setiap ada untuk memupuk kecekapan dan daya saing lebih tinggi. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan juga berhasrat memperluas skop Lembaga Perindustrian Nanas Malaysia dengan turut mengetengahkan komoditi bernilai tinggi seperti kelapa dan durian. Perkembangan banjir di Perak setakat pukul 8 pagi, jumlah penduduk terjejas banjir di negeri ini seramai 277 orang daripada 88 keluarga. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri menerusi kenyataan memaklumkan 3 pusat pembinaan sementara PPS masih dibuka melibatkan 2 daerah iaitu Hilir Perak dan Kerian. Di daerah Hilir Perak, PPS Dewan Serbaguna Padang Tembak menempatkan 186 penduduk daripada 59 keluarga. Mereka terdiri daripada penduduk Lorong Kedah, Lorong Belakang Klinik, Batu 9 Simpang 3, Batu 10, Batu 7 dan Lorong Sidang Osman. Manakala 58 penduduk daripada 22 keluarga pula ditempatkan ke PPS Dewan Majlis Pembandaran Teluk Intan MPTI Langkap. Sementara itu, di daerah Kerian iaitu PPS Sekolah Rendah Kebangsaan Cangkak Lobak menempatkan 33 penduduk dari Kampung Batang Tengah. Penerapan budaya bersukan bagi mengamalkan gaya hidup sihat di kalangan warga kerja. Itu antara inisiatif yang diambil oleh warga kerja Jabatan Penyiaran Perlis. Bagi pengarah penyiaran Perlis Azman Hashim, dengan bersukan, persefahaman semangat berpasukan, saling hormat serta mengeratkan hubungan sesama kaki tangan dapat dipupuk. Ini membolehkan kaki tangan bekerja dalam keadaan sihat dan berfikiran positif. Beliau temui pada perlawanan badminton sepenuh hari sukan negara peringkat Jabatan Penyiaran Perlis di Pusat Transformasi Bandar UTC Kangar. Program anjuran bersama Kelab Kaki Tangan Jabatan Penyiaran Perlis itu disertai oleh warga kerja dari setiap bahagian jabatan. Lagi kekejaman penjajah Israel, 3 ahli keluarga wartawan Al Jazeera, Wa'il Dahduh dibunuh dalam serangan udara rejim Zionis di penempatan pelarian Nusirat Gaza. Mereka yang terbunuh merupakan isteri serta kedua-dua anak lelaki dan perempuan. Pembunuhan itu merupakan sebahagian dari perancangan penjajah Israel yang menyasarkan wartawan dan media yang membuat liputan kekejaman Zionis. Meskipun berdepan ancaman pembunuhan ahli keluarganya, Wa'il enggan meninggalkan wilayah berkenaan demi meredahkan keganasan Israel kepada dunia sejak belasan tahun. Kesemua ahli keluarga Wa'il terpaksa berpindah ke kem pelarian berkenaan bagi mendapatkan perlindungan berikutan serangan udara tanpa henti Zionis di Semenanjung. Berita semasa berakhir di sini, dari sungai hingga segara. Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, tekad penuhi harapan.